Harga knalpot? Knalpot 20-an. Boleh geber gak? Silakan, tapi bukan saya ya yang geber ya. Oke. Harga knalpot? 43 juta. Boleh geber gak? Boleh, silakan. Oke. Harga knalpot? Sekitar 9 kali ya. Boleh geber gak? Boleh. Yuk. Harga knalpot? 7 jutaan. Boleh geber gak? Boleh banget. Let's go. Harga knalpot? 13-an. Boleh geber gak? Boleh. Yuk.